Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir bi kitabika absarana wa syrah bihi sudurana wa sta'mil bihi alsinatana wa qawwi bihi jananana wa asri' fahmana wa bi azmika wa quwwatik. فَإِنَّهُ لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي أَمَّا بَعْدُ. Alhamdulillah, kita sama-sama bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala memberi hidayah dan taufik pada kita semua dapat lagi kita bertemu pada petang ini untuk meneruskan tadarus Al-Quran Karim qiraat Hamzah riwayat Khalaf dan Khalad. Program anjuran Ahish Kira Center dan juga alhamdulillah dengan nikmat sihat afiat lapang masa mudah-mudahan kita dirahmati juga diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini kita nak sambung bacaan daripada muka surat 192 juzuk yang ke 10 surah At-Taubah. Ya, surah At-Taubah ayat yang ke 32. Insya-Allah kita sama-sama buka kelas pada petang ini dengan bacaan Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-lazina an'amta alaihim wa ilal maghdubi alaihim waladdallin. Okey, di chat tu dah ada nama dan juga bukan setakat nama keterangan. Ha, saktahnya idiom plus himalah. Ini dah upgrade lah ni. Upgrade ya. banyak kemudahan. Okey. Baik, yang pertama ayat 32 Kak Afsah MJ. Silakan Kak Afsah, dua ayat 32 33. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yuriduna an yutfi'u nurallahi biafwahihim wa ya'ballahu illa an yutimma nurah. Yuriduna an yutfi'u nurallahi biafwahihim wa ya'ballahu illa an yutimma nurah. Wa ya'ballahu illa ai ni kalau baca lagi sekali tak payah ida maksud eh kena yang ida yang kedua ya yeah, okey ida wa ya kedua dah ma'al okey wa ya'ballahu illa ai timma nurahu walau karihal kafirun. Walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal musyrikun. Sadaqallahu azim. Okay, sadaqallahu azim. Baik, ada hukum nun mati bertemu dengan ya. Nun mati bertemu dengan ya dua tempat. Dibaca dengan idom bila gunnah bagi khalaf dan ma'al gunnah bagi khalad. Okey. Sambungan ayat berikutnya. Umi, ayat 30. Assalamualaikum Ustaz dan rakan-rakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل
Mi beli buat tahkid lalu tak ada echo. Tahkid lalu tak ada. Tahkid boleh. Ya ayyuhalladzina ya ayyuhalladzina amanu inna katsiran minal ahbari warubbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah walladzina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adzabin alim Sadaqallahu nazim. Okey. Sama ayat yang bersedia di Lam. Alif Lam akan baca track pertama saktah untuk khalaf dan khalad. Kemudian yang kedua tanpa saktah itu bagi khalad dan waqaf pada bi'adzab bin alim. Tadi tiga track. Tiga boleh dibaca dengan tahqiq, naqalnya dan saktah untuk khalaf. Dan untuk khalaf dua je, tolak saktah. Okey. Tadi ustaz lupa nak tanya Kak Afsah tadi berkenaan dengan kalau nak waqaf pada yutfi'u tadi dia tak waqaf situ. Lagipun nafas panjang lagi, cuma kalau nak waqaf pada yutfi'u agak-agaknya apa? Hamzah di akhir kalimah, Ustaz. Hamzah di akhir kalimah. Yu tofi'u akhir ke? Oh, tengah. Tengah kan? Okey, Hamzah di tengah. Okey, bila di tengah? Di tengah kalimah sebelumnya berbaris. Berbaris. Barisnya baris? Barisnya baris bawah. Baris bawah. Okey. Jadi di ibdal ya. Ibdal ya. Yutfiyu. Yutfiyu. Gitu. Kejap tengok buku. Tengok buku. Tengok. Ada siapa yang dah jumpa pun boleh bantu. Eh, tahu, surat berapa? Muka surat 49. Ke surat 49. Okey. Hamzah di tengah dan sebelumnya berbaris. Muka surat 49 ya. Hamzah di tengah sebelumnya berbaris. Okey, Hamzah di tengah sebelumnya berbaris. 49 ya? 55 Ustaz. 55. 5 tengok 5 pula. 55. 55. 55 Hamzah daripada tajuk Hamzah berbaris sebelumnya juga berbaris. Yang ni Kak Ustaz. Hamzah berbaris. Jadi disebut muka surat 55. Kak Yati kata muka surat 55. Pada poin yang mana satu tu? Tukar kepada wow Ustaz. Ya. Pada nombor berapa? 8 Kak Ustaz. Nombor 8. Nombor 8. Huruf Hamzah berbaris depan. Okey. Selepas kasrah. Okey. Sama yutofi'u. Jadi, dia sebut di situ kena? Ibdal kepada ya. Ibdal kepada ya. Huraiannya berada pada bawah. Tashil juga kan? Tashil tu. Lepas tu ibdal kepada ya. Lepas tu tashil. Yang tashil 1 sampai 7 Ustaz. Tashil 1 sampai 7. Tapi Ustaz ajar dulu tashkil idah kepada ya, boleh tashkil juga kan? Bagi semua hukum bacaan, bagi ke semua 7 jenis itu. 7 jenis itu maknanya 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yang ke 8 okay. Kena idah. Kena, dia kata kena tashkil. Nombor 3 sampai nombor 9 tu kena tashkil. Jadi contoh dia berada pada nombor 8. Al-khati'un tashil. Al-khati'un famalihun. Itu tashil.
Jadi yutofi'u pun sama, yutofi'u tashil. Saya tengah tengok dia punya kat skrin ni, nampak tanda tashil kat atas dhammah tu. di skrin ni ada dia buat tanda tashil. Okey. Satu lagi, menurut mazhab al-Akhfash Nahwi, bagi jenis enam seperti su'ila dan seumpamanya, huruf hamzah diibdal kepada waw, tak payahlah sebab dia nombor enam kan. Dan huruf hamzah diibdal kepada ya, jenis kelapan. Dah masuk kelapan. Kelapan tu maknanya yutofi'u lah. Dia suruh tukar jadi huruf. Ya, yutofi'u. Boleh? Yutofi'u. Okay. Kemudian tengok pula muka surat 56. Jumpa. Okey, muka surat 56 tu tengok di bawah contoh pertama tu. Hamzah berbaris depan yang tidak berupa. Tak bersama. Dia tak bersama. Dia tak ada rumah. Dengan mana-mana huruf. Dia tak berumahkan ya, tak berumahkan waw, tak berumahkan alif. Itu dia duduk tengah-tengah jalan tu, tak ada rumah. Okey, tengah-tengah jalan tu. Jadi kalau begitu, jadi bacaannya ialah, hukumnya ialah nombor tiga. Menghadafkan huruf hamzah berserta mendomahkan huruf sebelumnya. Buang hamzah dan domahkan fa. Jadi apa? Yuriduna an yutfu. Boleh? Yutfu. Boleh ya? Boleh faham semua? Boleh saya, insyaAllah. Terima kasih. Baik, alhamdulillah. Okey, rujuk di buku tu lah. Rujuk di buku. Baik. Ustaz, jadi conclusionnya dua wajah? Tiga lah. Tiga wajah. Okey. Okey. Ibdal, hazaf. Okay, ayat ni baik. Sebenarnya ayat senang. Tapi kalau kena wakaf kat situ jadi susah sikit. Jadi nasib baik dapat ayat ni. Dapat ayat ni. Okey, 35 pula. Sambung 35. Silakan Kak Sis. Terima kasih Ustaz. 5-6. Saya. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا فِي نَارِ جَهَنَّمَ فَتُكْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَزُهُورُهُمْ هَذَا مَا كَنَزْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ فَذُوقُوا مَا كُنتُمْ تَكْنِزُونَ Inna iddata syuhuri inda Allahi 12 syahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha. Ambil mana Ustaz? Yawma boleh Ustaz? Yawma khalaqas. Nak buat wajah kedua. Saya. يَوْمَ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ مِنْهَا أَرْبَعَةٌ حُرُمٌ ذَلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنفُسَكُمْ وَقَاتِلُوا الْمُشْرِكِينَ كَافَّةً كَمَا يُقَاتِلُونَكُمْ كَافَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ. Terima kasih Ustaz. Okey, sama. Itu ada hukum alif lam lah. Wal arda panjang tapi ada itu je. Yang itu biasa je ya, yang imalah.
nak tanya pun tak ada tempat yang nak ditanya ni. Pilih, tak ada soalan. Selamat. Okey, selamat. Terus muka surat 193. Silakan Kak Wan Chu. Ayat 37, satu ayat. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Innaman nasi'u ziyadatun fil kufur. Ziyadatun. Sekali lagi. Ziyadatun. Ziyadatun fil kufur. Yudillu bihil lazina kafaru yuhillunahu aman wahurimu. Baca sekali Ustaz. Allazina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liyuwati'u iddahu liyuwati'u iddahu data ma haramallah liwati'u iddata ma haramallah. Boleh ambil pada fa nak buat wajah kedua yuhillunahu boleh yuhillunahu wa yuhillu ma haramallah zuina lahum su belum selesai lagi track yang kedua. Ulang balik. Yuhillunahu ma'al gunnah. Jadi Wan Chu ambil daripada mana? Yuhil lah. Yuhillunahu boleh? Yuhillunahu aman waharrimunahu aman liwati'u id data ma haramallah fayuhillu ma haramallah zuyina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdil qaumil kafirin. Wallahu la yahdil qaumal kafirin. Okey. Baik. Terima kasih. Okey, sama Wan Chu, kalau Kak Wan Chu kalau nak wakaf pada liwati'u. Macam mana nak wakaf pada liwati'u? Liwati'u mana dia tadi? Ha, ni usah besarkan liwati'u kalau nak wakaf. Oh, okey. Tak pasti lah Ustaz nak jawab pun. Tadi macam tadi. Bacanya macam tadi. Macam tadi macam mana? Muka surat sebelah tadi yang tadi kan. Tak usah baca. Ayyutufi'u. Yang Ustaz huraikan ada tiga wajah. Sama je. Ni yang ni yutafiu. Yutafiu. Kawan cuba baca tadi liwatiu. Sama patternnya. Sama pattern bunyi dia tu. Yutafiu iaitu posisi hamzah di tengah sama. Baris depannya sama, baris bawah sebelumnya sama. Tak bersamnya juga pun sama ya. Okay, surat yang di Alright, terima kasih. Okey, kita terus ayat yang berikutnya Kak Hayati. 8. Assalamualaikum. Ya ayyuhallazina amanu ma lakum idza qila lakum fi sabilillahi saqaltum ilal ardh ya
ayyuhallazina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi saqaltum ilal ardi ilal araditum bil hayati dunya min al akhirah bil hayati dunya min al akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil bil akhirati illa qalil. Okey. Yang tu ada alif lam ya. Itu tak susah sangatlah. Dan alif lam kalau waqaf hanya dibaca dengan saktah dan naqal, tak ada takif. Sama ada khalaf kita baca ataupun qallada. Okey. Kemudian ada sakin sun. Malakum ida. Malakum ida. Ini tahqiq ya. Tahqiq mula-mula tahqiq pada ilal ard dua wajah. Kemudian sakah malakum idza sampai ilal ard juga dua wajah. Jadi ada empat di situ, empat track bagi khalaf dan khalad. Okey, terus ayat 39. Kak Rabiah, Rabiah ke tadi nampak dia cakap lain tak itu tak Rabiah boleh tak baca. Lain dia tak elok ke? Dah dapat dah. Dah elok ke? Rabiah boleh? Tak, saya boleh baca. Kak Rabiah tak ya. Okey, saya baca. Respon. Baik, Kak Lina, silakan. Saya cuba yang okay. إِلَّا تَنفِرُوا يُعَذِّبْكُم عَذَابًا أَلِيمًا وَيَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ وَلَا تَضُرُّهُ شَيْءٌ وَلَا تَضُرُّ شَيْئًا شَيْئًا وَلَا تَضُرُّ شَيْئًا شَيْئًا كَلِنَا تَتِنْغَهُ اللَّهُ أَعْلَمُ وَلَا mana ambil daripada situ wala tadurruhu syaya syaya betul sekali lagi selesai satu-satu tadurruhu satu syaya satu tadurruhu syaya dengan syaya dia wajahan ni dua wajah betul cuma baca wala tadurruhu syaya okey wala tadurruhu syai'a ya pasti tu salah ni wala ah nanaku pun boleh ulang balik semula ustaz tak dengar call dulu pun boleh ataupun nak idgham pun boleh wala ustaz punya lain pun tak nak ini ke lain saya? Lain ustaz kot. Okay, saya ambil daripada mana? Ni kira saya dah buat yang wajah pertama atau ustaz nak suruh saya betulkan untuk saya dengan syaiya? Pulang balik. Illa tanfiru yu'adzibakum azaban aliman wa yastabdil qawman ghairakum wa la tadurruhu syaiya. Saya. Okey, sekarang maklumlah. Okey. Illa tanfiru yu'adzibakum azaban aliman wa yastabdil qawman ghairakum wa la tadurruhu syaya. Saya. Okey. Kat sini wa la tadurruhu syaya. Salah. Wala tadurruhu syai'a. Tahqiq di situ ustaz. Boleh? Tak ada tahqiq. Tak ada tahqiq. Wajah tahqiq tak ada. Syai'a. Okey memang. Betul dah. Dah betul dah tadi. Dua track untuk ma'lunah. Sekarang last kali dua track juga untuk saktah. Okey, jadi maknanya kalau maknanya kat sini akan ada tiga wajah saja. Sebab
Ayalah enam sebab tiga saja dan akhir tu kita buat dua wajah. Sebabnya Syai berada di dalam posisi apa ni? Wakaf. Okey. Wakaf. Semuanya enam lah kan? Dua wajah untuk track pertama, dua wajah. Untuk track yang kedua juga dua wajah. Track ketiga, dua wajah pada Syai'ah. Okey, faham. Sekarang buat sakta. Okey. Illa tanfiru yu'azibakum azaban aliman wa yastabdil qawman ghayrakum wa la tadurruhu syaya. Syaiya wala tadurruhu syaiya. Okey. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Okey. Boleh ya? Fokus pada syai'a. Tak ada tahqiq sama dengan alif lam. Dalam keadaan selalu kalau ada sakta al atau sakta syai dia akan ada empat wajah sebab ni ada sakin mafsul, ada gunnah dan ada yang sakta syai lah. Tapi sebab sakta syai berada di hujung jadi dia akan ada dua wajah. Jadi kita cuma ada tiga track saja termasuk lepas tu sebenarnya macam Ustaz kata enam track sebab dia punya wakaf tu dua. Okey, faham Ustaz? Betul. Satu pecah dua, dua pecah dua, tiga pecah dua lah. Jadi enam lah. Okay. Alhamdulillah. Baik, ayat berikutnya 40. Ya saya Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Silakan Ustaz. Saya cuba saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniyatsnaini idh huma fil ghar. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم صدق الله العظيم. Terima kasih Ustaz. Sama yang ni ada apa? Yang kalimah dibaca imalah. Kemudian ada sakin mafsul. Sakta. Cuma kalau nak waqaf pada wa ayyadahu. Ni rasanya sedia maklumlah wa ayyadahu waqaf di sini senang je. Dua wajah tahkid dengan tashil. Wa ayyadah dengan wa ayyadah. Ya, kalau waqaf. Okey, pes yang baru 194. Kak Aisyah. Tapi Umi dia tu Umi nak baca lah Umi. Umi nak baca. Okey, silakan Umi. Dia hari ni penyelamat Ustaz. Mana yang tak ada dia. Umi jadi gam uhu hari ni. Macam Ustaz dah. Okay. Infiru khifafan wa thiqalan wa jid. Wajah hidup. Infiru khifafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah.
ينفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. Senang aja tu. Kalimah alaihim itu memang dah tetap dibaca alaihum. Walakin ba'udat alaihum syuqqah. Tak ada kena mengena dengan hanya ketika wasal saja tak. Dia memang dibaca dengan baris depan wasal atau tak ada kena mengena juga dengan huruf selepasnya ada huruf yang mati. Ya. Tapi ada setengah-setengah kalimah tu kalau ada mim jamak yang bersambung dengan hal dhamir selepas mim jamak ada huruf mati sebelumnya ada baris bawah ataupun ya baru dibaca dengan dhammahkan huruf ha. Tapi sini kebetulan sudah dibaca dengan baris depan ya alaikum syukur. Baik ayat 43 kamsah. يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا ini track berapa? Kedua. Tadi Sabta. Okay. Lepas Sabta tadi dengan bila guna. Ini nak buat yang kedua Sabta dengan ma'al guna. Ah, okey. Sabta ma'al guna. La, tak yes. Perlu ambil patah-patah balik. Tak perlu jawab patah balik. Jawab sangat. Ambil ain saja. Ain yujahidu. Dengung je. Ain yujah. Ini yang Sabta ni ambil dekat waliyah tak boleh Ustaz? Saktah ma'al. Tadi dah buat saktah kan? Tadi saktah dengan bila guna. Okey, jadi shortcutnya ambil ma'al guna je. Ayyujahidu. Ayyujahidu bi amwalihim wa anfusihim. Lepas tu tahqiq. Ada tahqiq Ustaz? Ya. Yeah. Tahqiq kan? Ya, yeah, tahqiq dan ma'al gunnah. Daripada mulalah. Ni boleh, mula boleh. La yasta'zinukal ladzina yu'minuna billahi wal yawmil akhir ay yujahidu bi amwalihim wa anfusihim. Wallahu alimun bil muttaqin. Taqin.
Okey. Nak tanya ke Ustaz? Boleh, boleh. Macam susunan yang tadi kan. Sebab kalau kita kira alif lam tu, alif lam tu dia satu maus khalaf tu terbaca dengan satah mula-mula kan. Lepas tu bila ya apa ni nu bagi pengajar tu kalau track kedua tu kita dah baca ma'aun lah, tapi kita nak baca dengan track takkid boleh ke dengan dekat alif lam tu? Sebab kalau khalat kan kita baca untuk alif lam ni dia baca takkid dengan satah juga kan, sama lah, cumanya susunan dia tu. Adakah kalau kita tidak susun macam yang dah baca tak ni, kita nak pergi dengan takkid dulu boleh ke Ustaz? Pergi dengan takkid dulu? Lepas satah tu alif lam ni kan? Dia tidak ikut kaedah yang kita belajar. Boleh nak pergi macam mana pun. Tak ikut track yang kita belajar daripada awal. Dia tak jadi konsisten. Sebenarnya susunan ini macam mana pun boleh. Ini semuanya ijtihad-ijtihad je. Ijtihad ulama yang bukan perlu ikut ini betul-betul, tak boleh ubah langsung. Tak ada. Jadi kalau kita ada peraturan, ada kaedahnya, dia akan jadi konsisten lah, tetap je. Mari ayat lain pun, kaedah itu juga yang kita buat lah. Tidak sekejap tukar ini, sekejap begini, jadi pening. Jadi kenapa maknanya, kita lepas baca track yang pertama tadi, kenapa kita baca yang track pertama dengan jumpa alif lam dulu? Kita jumpa alif lam dulu, kita buat saktah sebab pilotnya salah, dia saktah. Okey, jadi bila dia dah saktah pada alif lam tu checkpoint pertama, di depan dia tu ada nun mati bertemu ya, hukum bila gunnah. Kita kena baca bila gunnah di sini sebab pilotnya khalaf. Pilot memang usul dia bila gunnah. Okey, sampai di wa'angfusihim. Cuma wa'angfusihim tadi sebenarnya dia boleh dua wajah ya. Wa'angfusihim. Dia boleh dua wajah. Boleh tahqiq, boleh tashil. Wa'angfusihim, wa'angfusihim. Boleh dua-dua wajah. Nak baca kalau salah satu pun boleh, tapi kita cuba baca semualah, dua wajah. Kerana hamzah berada di tengah kalimah, didahului oleh huruf tambahan. Wa'angfusihim, wa'angfusihim. Okey, selesai. Lepas tu, kita terus baca dengan ma'al gunnah. Ayyujahidu. Kita pilih di situ untuk diubah kerana memandangkan dia lebih hampir ke tempat waqaf. Lebih dekat dengan tempat kita waqaf. Ni dipanggil jamak yang bil waqfi, tempat yang kita dah nak waqaf. Kemudian dah selesai, baru kita makin ke depan, ke belakang, iaitu alif lam tadi kita saktah, baru kita buat dengan tanpa saktah untuk wajah kedua bagi khalladah. Wal yaumil akhir. Jadi apa-apa track yang dibacakan tadi, wa anfusim tu tetap dua wajah lah, tahqiq dengan tashil. Okay? Ustaz tak buat tadi tashil lah. Tadi. Ya. Okey. Baik, boleh ya? Umi ada nak tanya ke? Umi nak yang berkaitan Ustaz dah jawab. Ustaz dah jawab. Okay. Macam Ustaz tahu yang Umi nak tanya. Itulah sehati. Alhamdulillah. Okey. Baik. Kita teruskan lagi ayat berikutnya, ayat 45 ni bunga ni. Siapa nak bunga ni? Ke Ustaz tengok. Okey. Siapa nak baca? Ayat 45. Dah Ustaz panggil lah Ustaz. Okey, Ustaz panggil ya. Ustaz panggil, Ustaz silakan Haji Hamzah lah. Dia ada ke dah? Dia kata dia masuk lawat. Itu dah ada tu, 1957. Okay. Merdeka. Unmike ni. Okay. Boleh. Ustaz, dah lama saya tak baca ni. Ayat 57 ya? Ayat 45. 45. A'udzubillahi minasyaitanirrajim.
Innama yasta'zinukal ladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Okey, wajah pertamalah. Okey, okay. Sekarang ni tadi apa tahqiq apa wasakta, sekarang dia baca dengan tahqiq. Wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Sadaqallahu alim. Khalas. Okey, habis ya. Cuma kalau nak waqaf pada yasta'dhinuk yang awal-awal tu, kalau nak waqaf kita kena buat apa ya? Dekat situ oleh sebab hamzah terletak di tengah kalimah kan? Jadi kita tanshil. Innama yasta'dhinuk. Baca apa tu? Tashil hamzah. Betul ke? Kita tak panggil, bukan tashil. Baca tu betul tapi bukan dipanggil tashil. Dia panggil ibdal. Ibdal hamzah tu pada? Ya. Ibdal hamzah jadi huruf alif. Alif. Sebab tu baca tadi bunyi yastadinuk dua rakat. Jadi ibdal kepada alif lah. Ibdal kepada ibdal, alif. Hamzah ibdal kepada sebab, alif. Ya. Sebab hamzah tu mati. Kalau yu'minun alladzina la yu'minun, kalau wakaf pada yu'minu la yu'minun. Itu ibdal juga, ibdal kepada waw. Kepada waw ya, hamzah kepada waw. Ibdal tu ke hamzah kepada waw. Ibdal hamzah kepada waw ya. Jadi mat lah mengikut baris sebelum dia. Okey, gitu. Baik. Saya silakan ayat berikutnya Haji Azhari. Assalamualaikum Ustaz dan rakan-rakan. Alhamdulillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. صدق الله العظيم. Ada sakin mafsul, ada bila ada tanwin bertemu waw. Track tadi betul lah dengan taqiq, kemudian bila gunnah, kemudian ma'al gunnah, kemudian saktah bila gunnah. Dan kalau nak waqaf pada la'addu, tu pun sama jugalah yang dengan wa'an fusihim tadi. Hamzah yang berada di tengah kerana dia dahulu huruf tambahan. Jadi boleh tahqiq, boleh tashil. La'addu dengan la'addu. La'addu. Tashil. Boleh dua-dua. Okey. Baik, ayat 47 pula. Kak Sabar ya. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuba Ustaz. Kalau salah tolong tunjukkan Ustaz ni. Boleh. Okey, yang mula tu saya ambil khalaf ni Ustaz ni. Jadi pilot. Pilot dia buat dengan tahqiq dulu. Tahqiq dulu Ustaz ni. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Law kharaju fikum mazidukum
illa khabalan. Buat tahkid dulu. Tahkid kita biasa. Tahkid tu baca biasalah, ambil balik mazidukum. Lau kharaju fikum mazidukum illa khabalan wala awda'u khilalakum yabghunakum. Wala khawda'u khilalakum yab'unakumul fitnata wafikum samma'una lahum. Wallah. Track pertama baru. Sekarang buat track kedua. Illa khabalan dengan ma'al-gunnah. Itu track kedua dia khalat ya Ustaz eh? Kedua khalatlah ma'al-gunnah. Bermakna sakta dengan tahkik ke atau sakta saja Ustaz itu? Kita masih lagi tahkik. Oh tahkik lagi ya, okey. Okey. Lau kharaju fikum mazidukum illa khabalam. Jangan nampak sangat situ. Dia jadi macam dengar tu macam sakta. Belum sakta lagi. Okey. Bermakna yang tu kita tu ambil mazidukum illa ustaz. Macam tu je tahkik je. Jalan okay. Terus je. Lau kharaju fikum mazidukum illa khabalan wala awda'u khilalakum. Wala awda'u hilalakum yabghunakumul fitnata wa fikum samma'una lahum. Wallahu alim. Sekarang baru buat sakta. Okey, baru buat sakta. Bermakna dekat kum tu kita ambil sakta kat situ ya? Sakta situ. Lau kharaju fikum mazidukum illa khabalan wala awda'u khilalakum yabghunakumul fitnata wa fikum samma'una lahum. Okay. Wallahu alimum bizzalimin. Okey, baik. Alhamdulillah. Okey, itu ayat 47. Ada kalimah zadukum. Kalimah ini dibaca dengan imalah. Zadukum. Ya, walaupun dia tak kira. Yang pentingnya dia tu fi'il madhi. Ya, zadukum. Imalah. Okey, 48. Haji Din. Sekarang 49. Haji Din 48 dan 49. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad ibtaraw fitnata min qablu wa qallabu lakal Laqadibtaraul fitnata min qablu wa qallabu lakal amru hatta ji'al haqq. Habis daripada semula tahkik sana. Laqadibtaraul fitnata min qablu wa qallabu lakal umura hatta ji'al haqqu wa zahara. Panjang sikit lagi. J tu panjangkan 6 harakat. Ji'al haqqu. Ji'al haqqu. Wa zahara amrullahi wa hum karihun wa minhum man yaqulu zanni wa la taftinni wa minhum man yaqulu zanni wa la taftinni ala fitnatis
ala fitnati saqatu wa inna jahannama lamukhitatum bil kafirin. Okay. Baik, barakallahu alazim. J sama dengan Z duhum tadi diimalahkan kalimah yang tersusun daripada tiga huruf fi'il madhi. Kemudian may yaqul bila gunnah bagi khalaf may yaqul ma'al gunnah lad. Depannya ada hamzah, kecuali kalau kita nak waqaf pada dhan yaqulu dhan, barulah kita ibdalkan hamzah tu menjadi waw yaqulu dhan. Okey. Terima kasih, Ustaz. Okey, sama. Baik, seterusnya Umi. Umi pula. Ayat 50. Silakan. Terima kasih, Ustaz. Sama. In tusibaka hasanatun tasuhum wa in tusibaka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Wa in tusibaka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa yatawallahum farihun. Wa in tusibaka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa yatawallahum wa hum farihun. Taqallahu azim. Alim, okay. Tasuhum tadi wakaf dengan ibdal tasuhum. Kemudian ada bab tanwi bertemu ya, tu dah orang kali dah sebut, dan ada sakin mausul pada qad akhadna, juga dah kita bincang sebelum ni. Okay, kita pergi ke ayat 51. Idiom plus imalah yang bacanya bunga macam. Apa yang ni? Inilah siapa-siapa Ustaz. Siapa ya? Lama tak dengar Kak Hayati. Kak Hayati Hambal. Boleh Kak Hayati? Saya tak buka video ya. Ya, yeah, okey silakan. Nampak ya di skrin? Nampak Ustaz tak? Nampak Ustaz. Okay. Saya baca ayat berapa tadi? Ayat 51. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulina. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulina. Wa 'ala Allahi falyatawakkalil mu'min. Kena idal mu'min ya Ustaz ya. Wa 'ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Okey. Ya, kalau nak waqaf mu'minun. Okey. Terima kasih Kak Hati. Ayat 52 juga tak ada orang. Cuba Ustaz boleh? Ha? Cuba. Silakan. Okay. Kak Yati juga. Hayati. Kak Yati ni kampung kota. Kul hatta rabbasuna bina illa ihdal husnayain. Wa nahnu natarabbasu bikum ay yusibakumullahu bi'adzabin min indihi aw ya au bayidina. Betul Ustaz? Au tu? Au biyaidina. Biyaidina tu kan dah jadi ya lah. Okey, berapa wajah? Satu tu ke? Patutnya dua wajah ke? Okay. Baca takiksa, baca dengan ibdasa ke? Okey.
Jadi ibda dah baca sekarang. Okey. Au bi aidina. Betul tak? Okay. Betul betul. Wa nahnu natarabbasu ay yusibakumullahu bi'adzabin min indihi aw bi aidina aw bi aidina. Okey. Wa nahnu natarabbasu bikum ay yusibakumullahu bi'adzabin min indihi aw bi aidina aw bi aidina wa tarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Betul tak? Okey, jadi totalnya ialah 6 lah. Bila apa ni tahqiq bila gunnah dua wajah pada bi'aidina. Kemudian tahqiq ma'al gunnah dua wajah juga. Kemudian saktah bila gunnah dua wajah pada bi'aidina. Okey, ayat berikutnya 53. Ayat 53, silakan. Saya nak cuba Ustaz. Silakan. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ambil senang-senang ni. Qul anfiqu taw'an aw kurhan lan yutaqabbala minkum. Qul anfiqu taw'an aw kurhan lan yutaqabbala minkum. Okay. Innakum kuntum qauman fasiqin. Okay. Okay. Senang je. Itu tiga track. Ada pasti huruf karhan. Baca kurhan. Ya. Kurhan. Itu mengikut bacaan Hamzah lah. Kurhan. Okay. 54. Satu ayat juga. Panggil Ustaz ni ramai ni. Nur Aisyah pun ada. Kak Nur Aisyah ada. Kak Zarina. Boleh Kak Zarina. Kak Zarina dia dah tulis dah kat bawah ada dia ambil satu ayat. Okey, dia tulis dah. Dia ada. Okey, Kak Zabidah. Kak Zabidah boleh? Nak cuba baca? Lama diam tu Ustaz, tak lah kot. Kena panggil yang lain. Okey. Kak, apa lagi? Kak Nur Aisyah. Kak Nur Aisyah, Shah Alam. Maaf Ustaz, tengah berperang dengan cucu ni. Saya dengar je dulu. Oh, tengah berperang. Okay. Dr. Suzette ada tu? Nanti yang bahaya lah. Jadi tak apalah Kak Suzette baca. Ada orang lain kan nak baca dulu Suzette dia. Tak apa Kak Suzette baca. Ingat nak bagi yang Kak Suzette baca. Tahu Ustaz nak bagi yang susah tahu. Saya ambil ni. Apa ambilnya 54 eh. Tak ada yang susah dah. Sekejap. A'udzubillahiminasyaitanirrojim. وَمَا مَنَعَهُمْ أَنْ يُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا. Saya terus buat saktah lah Ustaz sebab lepas tu tak ada dah kan. وَمَا مَنَعَهُمْ أَنْ يُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ. Sekarang Kak Zuzet buat saktah ya? Tak ada benda lain kat depan tu Ustaz. Tadi buat bila unah kan? Tadi, ya Allah Ustaz ada. Saya tak perasan tu. Okay. Kena juga. Sebab dia warna merah Ustaz. Okay, saya tak perasan yang tu. Okay, Ustaz warna biru ni. Saya tak perasan Ustaz punya. Betul kan? Sekali lagi Ustaz, saya buat kholah dulu. Fama mana'ahum an yuqbala minuhum nafaqatuhum illa annahum kafaru. Okay, saya buat kholah pula. An yuqbala minhum nafaqatuhum. Okay, sekarang saya buat kholah balik dengan saktah dengan bila gunnah.
wa ma mana'ahum an yuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna as-salata illa wa hum kusali wa la yunfiquna illa wa hum karihun. Okey. Alhamdulillah. Boleh, itu ada sakin mafsul, kemudian nun mati bertemu ya, kemudian sakin mafsul. Kita baca, Ustaz, kita akan baca. Sebab dia ada dua, dia ada bila gunah tu di tengah-tengah di antara dua sakin mafsul. Kita settle yang bila gunah dulu. Ma'al gunah. Settlekan yang tu dulu, lepas tu baru kita buat sakta. Okey, Ustaz. Terima kasih. Ustaz. Ayat yang ke-55. Tak ada orang juga. 55. Saya cuba, Ustaz. Okey, silakan. Haji Din, ya? Ya. Tak apa. Tadi pendek, ayat pendek kan? Bagi satu lagi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala tujibka amwaluhum wala auladuhum. Innama yuridullahu liyu'azzibahum biha fil hayatid dunya wa tarhaqa anfusuhum wa hum kafirun. 56 sekali Ustaz. وَيَخْلِفُونَ بِاللَّهِ إِنَّهُمْ لَمِنْكُمْ وَمَا هُمْ مِنْكُمْ وَمَا هُمْ مِنْكُمْ وَلَكِنَّهُمْ قَوْمٌ يَفْرَحُونَ walakinnahum qaumun yafrahun. Okey, terima kasih Ustaz. Okey, baiklah. Terusnya 57. 57, Kak Saidah boleh? 57 Ustaz. Sorry. Lawiyatun. Okey, tak buka video Ustaz eh? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون. Baik, senang dia tu dua trek. Takkid dan sakta. Baik, 58. 58. 58, silakan Kak Noaini. Boleh Kak Noaini? Kak Noaini? Tak ada respon. Sila Hajah Tumina. Ustaz. Nama dipanggil. 58. Kita nak ambil sikit lagi. Wa minhum man yalmizuka fis sadaqati fa in u'tu minha wa radu wa in lam yu'tau minha. Fa in u'tu minha radu wa illam yu'tau minha wa minhum man yalmizuka fi sadaqati fa in kejap sunai ejah maguna sepat bila guna. Okey, wa minhum ini maguna bawah sakta bila guna taki salah cakap. Wa minhum man yalmizuka fis sadaqati fa in u'tu minha fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tau minha
وَإِنْ لَمْ يُعْطَوْا مِنْهَا إِذَا هُمْ يَسْخَطُونَ. Okey. Baik. Itu dua. Okey, sampai situ. Sekarang tadi first buat dengan tahqiq, apa ni ma'al gunnah tahqiq, kemudian saktah, kemudian ma'al gunnah tahqiq kan. Lagi. Mula-mula bila gunnah tahqiq, kemudian bila gunnah saktah, kemudian ma'al gunnah tahqiq. Tiga track kan. Okay. Ya saya. Baik. Terusnya 59 Kak Zarina. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau annahum radu ma atihumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah. Qalu hasbunallahu sayu'ti. Baca waw. Waqalu. Oh, tak nampak. Waqalu hasbunallahu sayu'ti nallahu min fadlihi wa rasuluhu inna ilallahi raghibun. Baca sakta, Ustaz. Ya, sakta. Walau annahum radu ma atihumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tinallah wa qalu hasbunallahu sayu'tinallahu min fadlihi wa rasuluhu inna ilallahi raghibun. Okey. Okey, baik. Habis. Azim. Okey, tadi last kali tadi dengan dua track tahqiq dengan saktah saja. Okey. Alhamdulillah sampai ayat 59 hari ini. Hukum-hukum yang kita dapat ulang kaji pada petang ini hukum yang biasa juga, cuma ada kajian jarang-jarang jumpa tentang kita nak wakaf pada kalimah hamzah baris depan sebelum baris bawah yang tak beresam, iaitu pada liwa tu ataupun pada yu bertempat itu. Mudah-mudahan dapat ingat. Okey. Baik, takkan ini dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa rzuqna tibra wa tawana alaih wa atrafan nahar waj'al mulana hujjah ya rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wassalam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz.